seisi keluarga. Panggilan Haji, Khamis, 22 Julai, 8 pagi. Sebenarnya, abang dengan Rita dapat surat panggilan Haji. Macam mana diorang boleh tercalon saya tak? Kalau abang kahwin 4 sekalipun, kalau Tuhan tu kata tak ada rezeki, tak ada tau. Husin ke apa? Husin suka sangat pergi bursa Haji tu. Ustaz Riz tu, bila dia bagi ceramah, memang masuk dalam hati Husin. Dia ajar, jangan takbur, jangan riak. Salam Aidil Adha daripada kami di TV2.